Udah lain gue tengok pembantu kawan sana. Kayak pula sigaret nih. Masih hati dulu kawan ini. Gawat ini. Woi kawan. Aduh, mati lu rokok, matikan lu. Aduh, Alamak, Wak. Kenapa batukku kayak gini kali, Wak? sekarang begini ya, Wak. Kok gue tengok sigaret Wak campur-campur, Wak. Itu pun bukan yang resmi tengok, Wak. Ganti Wak lah itu. Tahu Wak ibaratkannya kayak mana, Wak? Tahu Wak sayur daun ubi, Wak? Ya? Tahu Wak? Tahu? Daun ubi. Begitu ibaratkannya, Wak. Wak ganti gule daun latong. Kayak mana rasa Wak itu? Yang longornya Wak ini. Hah? Masa gule daun ubi menjadi gule daun latong? Iya. Itu loh, Wak. Yang udah marbulut nyawa ini. Bilangnya pula orang yang marbulut. Dia yang marbulut. Ah, ya nasib.